Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Nur Nisam Sila Osman langsung dari Bilik Berita untuk waktu ini. Baik, kita teruskan dengan laporan utama berita. Tembok besar China nyata sukar untuk dirobohkan oleh bergula lelaki nombor satu negara Aaron Chia So Wee-yik apabila tumbang kepada Liang Wei-kang Wang Chang dalam aksi terakhir kumpulan di Sukan Olimpik Paris pada awal pagi Selasa waktu Malaysia. Pada pertemuan dengan Wei Keng, Wang Chang, Aaron Wei-yik selaku pasangan nombor 4 dunia melakukan usaha berani pada set pertama untuk mengejar daripada ketinggalan 5 mata kepada 20 sama tapi gagal melakukan penyudah terbaik. Saingan di Porto de la Chapelle Arena menyaksikan pemenang gangsa di Olimpik Tokyo 2020, Aaron Wei-yik terpaksa berpuas hati dengan kedudukan naib juara kumpulan A selepas tewas 22-24 14-21 kepada pasangan nombor satu dunia itu pada pertarungan selama 42 minit. Kekalahan ini bermakna Aaron Wei-yik akan mendapat undian suku akhir yang lebih sukar kerana terpaksa berdepan dengan salah satu juara kumpulan. Undian bagi peringkat 8 terakhir bakal diadakan selepas selesai perlawanan peringkat kumpulan bergula lelaki.